Satu lagu. Macam ni lepas Gegar Pangansa? Alhamdulillah, kita semua okey. Show banyak eh? Oh, baik show. Alhamdulillah. Baik show ada show ya? Silakanlah suka. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, selamat datang ke Fafa Ride lagi. Terima kasih kerana sudi membuangkan masa anda, membuangkan data anda di depan handphone, kadang-kadang pakai wifi mamak tu. Terima kasih lah, dia lag berat-berat sikit tu biasalah, wifi free. So, terima kasih kerana sudi menonton. Kepada yang baru datang, singgah ke channel Fafa Ride. So, Fafa Ride adalah satu channel ataupun platform untuk kita ketengahkan motor-motor yang dah di custom. So, kalau nak tengok motor-motor standard, tak ada, pergi ke kedai-kedai motor biasa, pergi tengok. Sana banyak motor-motor standard. Sini motor-motor dah custom, kita mungkin akan dicari oleh JPJ lah. Lepas ni. Tapi Abang JPJ minta maaf, kita tak buat hal kat jalan raya. Kita seronok-seronok je, jumpa-jumpa kawan eh. So, alhamdulillah, hari ni kita bersama lagi dengan rakan-rakan yang jiwanya custom juga. Jiwanya outlaw, suka benda-benda yang luar daripada biasa. Yang suit dengan jiwa dia ataupun yang kena dengan apa ni, dia punya identity dia, style dia, orang kata lifestyle dia lah kan, betul eh? Ya, tengok dulu, takut tak record. Okay, so hari ni kita bersama Zul. Yep, Zul. Okay, bersama Zul, dia akan terangkan sikit pasal motor dia, apa yang dia dah buat dengan motor dia yang cun tu. Kalau nampak sebelah kanan warna oren tu, memang cun lah. Tapi sebelum tu, kita akan kenal dulu siapa Zul ni. Zul. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ingat dia nak mengaji ni, takut aku. Okay Zul, dari mana Zul? Saya asal Sabah. Sabah kata tengok. Jauh bhai. Yang minggu lepas daripada Shah Alam aku dah sampai jauh. Ini daripada Sabah. Sanggup sampai sini. Terima kasih. So kalau aku tengok nombor plate pun, nombor plate Sabah juga ah. Memang beli dari Sabah? Tak, beli sini minta nombor plate Sabah lah. Okay. So, daripada Sabah, nama? Nama Zulkifli. Zulkifli eh? Bukan Zamani eh? Bukan Zamani. Nampak dah. Aku takut Zamani ni. Aku nak nyanyi. Satu lagu. Macam ni lepas Gegar Pangansa? Alhamdulillah, kita semua okey. Show banyak eh? Oh, baik show. Alhamdulillah. Baik nampak. Silakanlah suka. Okay. Yeah. Zul eh? Okay, bukan Zamani, Zul. Dia Zek juga tapi lain. Alright. So, Zul. Okay. Kerja mana Zul? Kerja gigi kopi. Apa ni? Barista. Tapi baru masuk lah. Baru masuk lah, okay. So memang buat kopi lah? Cuba belajar. Tengah belajar buat kopi, baik. Dekat Shah Alam juga? Ni, Damansara. Damansara, so pergi kerja naik motor ni lah? Betul, okay. So dah berapa lama dekat sini, kat KL ni? KL dah 3 tahun. Lama juga. Dah 3 tahun. Lama lah, dah kahwin lah? Kawin lagi. Masih single bro, masih single. Walaupun dia rambut panjang, dia mesti minat perempuan. Bukan minat lelaki. Lelaki jangan try. Jangan try. Lelaki jangan try. Okay. So, sebelum kita masuk motor lah, aku nak tanyalah sikit. Memang minat motor yang custom ataupun tiba-tiba jumpa Acun? Acun bukan nama sebenar lah. Terpengaruh ke macam mana? Lepas tu mula-mula kau terjebak? Mula-mula menyiapkan motor custom ni macam tengok ni lah, Endon Indonesia? Indonesia. Oh, custom Indonesia ha. Lepas tu okay. First nak sangka motor-motor macam ni dia mahal lah. Betul. Sekali dah jumpa tu, dah beritahu macam ni. Oh, ada macam ni, macam kira boleh buat situ macam tu lah. Tak mahal pun kan? Bila dah jumpa tu baru tahu sebenarnya tak mahal. Tapi Yelah, kalau kita tengok scene kat Indonesia pun, CC dia orang kecil-kecil je kan? Macam CG ke, Honda Tiger pun kan, CC 150 ke bawah je kan? Yang lebih custom lah. Tapi custom dia orang, betul, power, memang luar biasa lah. So, saya sendiri pun memang refer banyak daripada Indonesia, Thailand kan? Mostly dekat luar negara-negara jiran pun yang banyak jual accessories ni kan? So, kita boleh beli spare part daripada sana. Okay, so boleh perkenalkan dulu, motor ni motor apa? Motor ni GPX Legend, 150.
150. Okey, sama dengan minggu lepas Alit. Ah, betul betul. Okey, faham. Lepas tu kenapa MotoGP X 150 tak motor-motor lain? Sebelum tu sebelum ni ada motor ni, saya nak saya cadangkan dengan Brixton. Brixton. Okey. Tapi lepas buat research apa semua, saya terjumpa tu. Oh, betul. Macam dalam bajet kan. Iyalah, dia pun carburetor. Ah, carburetor. Betul, senang nak setting kan. Setting. Faham, faham. Okey, so kita terus kepada motor dia. Kita tengok daripada depan sampai belakang apa yang kau dah buat eh. Okey. Okay. Daripada depan, handle apa ni tu? Lawa handle ni. Ni handle Jobstyle lah. Style Jobstyle kan. Jobstyle. Beli ke custom? Ni beli. Beli ya? Beli. Dekat mana beli ni? Ini member. Member lah? Oh, bukan dekat kedai lah? Okay. Sebab aku tahu juga member kau mana ni. Aku dah lama tahu cari handle macam ni. Member ya? Acun punya lah. Oh, Acun punya? Wah, Acun. Aku tanya Acun, dia tak nak jawab. Oh, dia beli kat mana? Andai Acun, dia duduk rahsia. Okay, baik, baik. Memang dah ikat mati dengan handle ni? Atau nak ubah lagi? Nak ubah lagi sebenarnya. Tapi tunggu lah. Biar-biar dulu lah. Faham, faham, faham. Okay, fork masih standard? Fork standard. Standard lampu? Lampu pun standard. Cuma signal ni lah. Oh, set mirror. Sorry, set mirror lah. Signal. Signal alih kan? Ada alih. Alihkan ke tepi. Itu pun beli kan? Itu beli. Bukan original bukan kan? Bukan original. Ni Shopee. Shopee je kan? Shopee. Buat dekat mana ni? Kebanyakan ni yang buat sendiri. Oh, buat sendiri ya? Oh, nampak tak. Yang tak boleh buat tu lah baru hantar kedai. Apa yang boleh buat sendiri, buat sendiri. Yang tak boleh buat, baru hantar kedai. Betul? Sebab kadang-kadang ada benda yang kena pakai mesin kan? Betul-betul. Kena pakai welding kan? Kita tools pun tak ada. Faham? Betul-betul? So, signal tu pasang sendiri lah? Pasang sendiri. Okey, faham. Macam rim? Nampak dah berubah ni? Rim sebenarnya, standard dia 17. Standard 17? 17. Ini? Ni dah 19. Oh, ni rim 19. Patut dapat tinggi sikit. Dapat tinggi lah. Rim beli dari mana? Rim beli dengan member juga. Beli dengan kawan juga? Tinggal salin je lah. Tukar spok. Tukar spok je lah kan? Wah, wow, bagus kawan ni eh. Semua kawan ni ada stok barang-barang. Stok. Tanya je, ada ke? Betul. Okay, lesen P tu bukan lah? Masih P. Masih P eh? Masih P. Wah, bagus. Kita walaupun custom lesen tetap ada bos. Cuma kita tak tahu nak tampal mana, tampal dah situ kan. Betul. Okey, faham. Ini tank, tank standard lagi? Tank masih standard. Tank masih standard eh? Cat je lah? Cat je. Cat je tukar. Sebelum ni dia warna hijau army. Hijau army juga. So, tukar kepada oranye, sendiri buat? Sendiri buat. Oh, okey. So, nampak. Boleh buat sendiri kan? Yelah, kalau kos untuk cat pun dah mahu 300-400 kan? Betul. Ini kos 100 macam tu lah. Yelah, beli bahan je lah kan? Bahannya. Beli barang je. Buat sendiri. Betul, betul. Dan seat? Seat kiperangan tapi custom. Seat, kedai buat lah? Kedai buat. Okey, ada kat mana? Ingat tak? Kedai... Mana dia? Lupa. Lupa, tapi Shalam lah. Dekat Shalam? Priloba bukan? Priloba? Priloba buat. Thank you. Credit to Priloba. Sebab dia pun tak asing lagi dalam dunia custom Priloba ni kan. Okay. So, memang nak buat single seat lah ke double seat ni? Nak buat double seat. Ini double eh? Double seat. So, boleh bawa girlfriend lah kalau nak tumpang. Boleh. So, boleh try lah ni. Kalau ada awet boleh try. Sanggup bawa dua orang. Kan. CC bar? CC bar beli dengan member. Beli dengan member juga. Baguslah member kau ni. Banyak stok kau ni. Nanti aku nak tanya dia lah ni, ada tak benda-benda lain? Aku cari barang susah nak dapat, dia dari member semua dapat. Lawa CC bar tu. Tapi nak rendahkanlah tu bagi cukup tinggi. Nak macam mana? Nak rendahkan sikit. Oh, rendahkan sikit. Oh, terlalu tinggi. Terlalu tinggi. Oh, pada aku dah okey dah sebab kalau nak letak beg position ni yang sesuai. Kalau rendah, takut letak beg tak sesuai. Tapi terpulang lah kan. Terpulang sebab motor dia, dia tahu lah apa dia nak kan. Okay, faham, faham. Magat, magat belakang? Magat belakang standard juga tapi dah potong. Potong sikit? Potong sikit. Okay. Pakai balik lah. Pakai balik. Dan exhaust? Exhaust, megaphone lah. Megaphone? Bukan standard lah? Bukan standard. Oh, tukar kepada megaphone, masuk welding je lah kan? Welding lah. Faham. Bunyi dia okey tak? Bunyi dia
bunyi dia okey lah kan. Nanti kalau berkesempatan aku nak minta dia belanja bunyi lah. Motor ni dah pergi ke mana? Paling jauh. PD lah. Oh, PD eh? Oh, jauh juga. PD lah, jauh. PD lah, okey. Okey, ada problem masa tu? Tak ada problem. Ada problem. Setakat ni yang kau pakai motor ni, ada tak apa problem yang kau jumpa? Tak ada. Tak ada? Okey lah, sebabnya okey lah. So, kalau orang yang tengah survey nak cari motor apa, boleh recommend motor GPX ni? Mungkin boleh lah. Saya pakai okey je. Okey, so dia pakai okey je lah. Alhamdulillah. Boleh di recommend lah motor ni. Okay. Senang custom pun. Senang custom kan? Betul? Ada pengalaman tak jatuh dengan motor ni? Jatuh. Tak ada lagi. Bukan minta. Aku bukan minta, bukan doa. Ada tapi... jatuh time ni lah. Time break. Parking lah. Ay, time parking. Oh, dah parking jatuh sendiri. Parking, dah pusing lah. Alamak. Dia jatuh. Bukitian. Itu je lah. So, Alhamdulillah. Kita tak nak minta yang bukan-bukan lah. Jangan minta kemulangan yang teruk-teruk. Sebab kalau sebagai penunggang untuk motosikal ni, memang kita tak paling takut jatuh kan? Ataupun kereta tukar lane ni, memang kita takut. Sebab kita dua roda kan, dicin, tak boleh stable time ride. Memang tu antara perkara-perkara yang kita takut. Kau tak kena langgar, kau kena cuba. Kau tak kena langgar, kau akan dilanggar. Akan jatuh lah. Betul. So kepada pembawa-pembawa kereta tu, hati-hatilah. Sebagai rider ni memang dia tak, kita tak boleh nak baca kereta depan tukar lane apa kan. So kalau kita jatuh, kita biasanya akan cedera lah walaupun sikit. Motor memang akan rosak lah. Dan so terima kasih kerana luangkan masa bersama Fafa Ride kan. Walaupun dia punya segan tadi, tapi Alhamdulillah depan kamera okey je. Biasalah zaman ni. Tadi dah nampak. Dia banyak show sebenarnya, dia biasa show berbayar, tiba masuk Fafa Ride free, dia susahlah kan sikit. Tapi terima kasih lah. Betul. Terima kasih masuk untuk Fafa Ride. So korang jangan lupa teruskan lagi bersama Fafa Ride untuk minggu-minggu yang akan datang. InsyaAllah kita akan bagi lagi input-input yang baik. Semoga bermanfaat untuk korang dalam dunia custom, untuk cari motor apa yang sesuai, kena dengan jiwa, dengan lifestyle masing-masing. So jangan lupa like, share and subscribe.